Welcome back to my channel Musa Channel. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita berpulang lagi kita bertemu di siaran uh, Musa Channel. Okay, hari ini kita akan berbincang ataupun kita akan uh, berkongsi sedikit info kesihatan. Okay, guys, hari ini kita akan berkongsi sedikit info tentang uh, info kesihatan, yaitu tentang gastrite. Okey, sebenarnya saya sendiri pun ada uh, mengalami uh, masalah iaitu penyakit gastrik dan saya percaya uh, semua yang di luar sana uh, ada mengalami masalah gastrik. Alright? Okey, di dalam video ni saya akan berkongsi sedikit info ataupun uh, sedikit apa ilmu yang saya tahu tentang uh, gastrik iaitu apakah sebenarnya uh, gastrik dan macam manakah gastrik ni boleh terjadi dengan kita dan macam manakah cara kita mengawal ataupun macam mana cara untuk kita mencegah prevention macam mana uh, daripada gastrik dan juga macam mana cara kaedah rawatan yang terbaik untuk pesakit-pesakit uh, gastrik okey jom kita pergi ke sa satu persatu topik okey pertama sekali kita pergi kepada macam mana apakah sebenarnya itu gastrik okey secara general kita semua ada gastrik semua kita ada gastrik sebenarnya gastrik ni uh, adalah bahasa Melayu gastrik ni yang bermaksud yang bermaksud perut iaitu kita semua ada gastrik right apabila gastrik itu sakit dan gastrik itu dipanggil sebagai gastritis Gastritis adalah nama saintifik kepada gastrik. Ataupun kalau di Sabah, orang selalu panggil gastrik ni adalah dugal. Okay, berdugal. Dugal. Dugal tu gastrik lah. Gastriktis lah. Okay, dalam video ni saya akan uh, terus menggunakan bahasa uh, gastrik. Yang bahasa yang senang untuk kita faham lah. Sebenarnya bahasa saintifik dia adalah uh, gastriktis. Okay, apakah sebenarnya gastrik? Gastrik ni sebenarnya uh, apabila berlaku hakisan ataupun berlaku keradangan yang uh, berada di dinding uh, di dinding perut kita apabila berlaku keradangan ataupun uh, berlaku hakisan Akibat daripada asid hidroklorik di dalam perut kita itu dinamakan sebagai gastritis, right okey mungkin kita tertanya-tanya macam mana bahas sebenarnya gastrik ni boleh uh, boleh terjadi kepada kita apakah sebenarnya Uh, punca gastrik ni terjadi sama kita. Sebenarnya di sini ada beberapa punca sebenarnya macam mana gastrik tu boleh terjadi kepada kita. Salah satu dia adalah apabila jangkitan H uh, H pylori menjangkiti uh, di perut kita. Okey, H pylori ni dikenali sebagai Helicobacter uh, pylori yang kita makan, kita makan makanan yang ada bakteria tersebut iaitu Helicobacter pylori yang ada kita makan dan bakteria itu tadi akan ikut di seluruh makanan di dalam perut kita dan bakteria itu, uh, bakteria itu tadi akan menempel di dinding perut kita. Apabila dia menempel di sana, di bahagian perut kita dan terjadilah inflammation di sana. Apabila terjadi inflam di sana, inflammation dan berlakulah keradangan di bahagian perut di mana bakteria H. pylori itu menempel. Dan apabila uh, bakteria H. pylori itu, yaitu Helicobacter pylori itu tadi melekat menempel pada bahagian dinding perut kita, jadi di bahagian perut kita tu aset yang berada di sana akan bertindak balas, akan bagi reaction dengan bakteria tersebut. Jadi apabila uh, aset tu tadi bertindak balas kepada bakteria Helicobacter pylori itu dia bertindak balas dengan bakteria itu tadi jadi akan berlaku inflammation di sana jadi pasal itulah apabila berlaku tindak balas di sana adalah pasien yang mengadu sakit di ulu hati senak senak senap yang simptom simptom yang biasa dialami oleh pasien tu sebenarnya. Okey, sebelum kita pergi jauh, di, di sini ada sedikit information iaitu tentang sebenarnya perut kita ni dalam perut kita dia akan menghasilkan satu aset iaitu aset hidroklorik. Alright. Di mana aset hidroklorik ni dia bersifat aset. Di mana kalau kita cek nilai pH dia sebenarnya 1 hingga 2. Di mana ni uh, sifat asid tu adalah menghakis. Kalau kita ambil asid yang berada dalam perut kita tu, kita letak di tangan, dia bersifat uh, asid, yaitu dia bersifat menghakis. Right? Di mana asid hidroklorik tadi itu dia berfungsi sebenarnya asid tu berfungsi di dalam perut kita, dia berfungsi sebagai Pencerna makanan. Di mana makanan yang kita makan kita yang sehari hari kita makan makanan contoh ayam, sayur kita makan masuk ke dalam perut kita. Apabila makanan itu sampai ke, di dalam perut kita, dia akan dihancurkan. Dia akan dicernakan di dalam uh, dia akan dicernakan dan, dan dia, dia akan dihancurkan oleh uh, asid hidroklorik itu tadi. Itu adalah fungsi uh, asid hidroklorik dan untuk mengawasi uh, asid hidroklorik itu daripada menembusi perut kita ada satu lapisan uh, di, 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 di dalam perut kita dipanggil sebagai mukosa. Lapisan mukosa ni dia di, dikenali sebagai lapisan untuk lapisan di dalam perut kita yang untuk mengelakkan daripada uh, apa tu tadi untuk mengelakkan daripada asid hidroklorik itu keluar. Okay? alright? And then sebenarnya eh uh, asid hidrochlorik itu adalah sangat bersifat menghakis. Jadi setiap kali kita gastrik asid hidrochlorik itulah sebenarnya yang eh uh, yang keluar dari ke dinding-dinding sel, dinding-dinding uh, perut kita. Okey, kita berbalik kepada tadi iaitu punca. Apakah sebenarnya eh uh, punca berlakunya gastrik? Yang pertama tadi adalah akibat daripada jangkitan uh, H pylori iaitu Helicobacter Helicobacter uh, pylori Itu yang pertama Yang kedua adalah Dia berpunca sebenarnya daripada uh, Ubat uh, Ubat tahan sakit Di mana ubat tahan sakit tu uh, Dia terdiri daripada ubat uh, aspirin Ataupun ubat-ubat tradisional Dan kategori ubat ni dikenali sebagai NSAID Red NSAID Di mana ubat-ubat ni uh, Dia mengandungi steroid sebenarnya Dan Dan apabila ubat-ubat uh, yang tahan sakit tu apabila kita makan apabila dia berada di, di bahagian perut kita di mana ubat-ubat tahan sakit tu sebenarnya dia dia mengurangkan makosa iaitu lapisan yang yang lapisan di perut tu tadi yang ada satu lapisan makosa iaitu apabila ubat tahan sakit tu dia masuk ke dalam perut dia mengurangkan ataupun uh, dia mengurangkan makosa iaitu lapisan lapisan perut tu jadi apabila lapisan lapisan dalam perut kita menipis di mana uh, asid hidroklorik itu tadi senang untuk keluar dalam kuantiti yang sedikit dia keluar. Apabila asid apabila makosa kita nipis sudah di, diakibatkan oleh ubat tahan sakit itu tadi dan uh, apabila uh, asid hidroklorik itu keluar dia menyebabkan berlakulah keradangan ataupun berlakulah uh, hakisan di mana uh, asid hidroklorik itu keluar tu di, di bahagian uh, perut kita. Okey. Alright. Uh, faktor yang ketiga adalah apakah punca yang boleh menyebabkan kita gastrik itu, Yaitu uh, stres. Wow. Okay, apabila kita stres, kita stres, badan kita dalam perut kita akan menghasilkan uh, lebihan aset. menghasilkan rem ataupun merembeskan uh, aset hidroklorik yang banyak. Apabila kita stres kita nak kisahlah, kita stres tentang kerja kita stres tentang whatever uh, dalam perut kita akan menghasilkan ataupun uh, akan merembeskan asid hidroklorik, okay? Dan apabila berlaku uh, rembesan ataupun penghasilan asid hidroklorik disebabkan oleh stres tadi, maknanya di perut kita akan berlaku apabila uh, penghasilan terlalu over hyper. Asid hidroklorik dan berlakulah keredangan disebabkan oleh penghasilan asid yang terlalu banyak di dalam perut kita dan berlakulah pedi ulu hati iaitu simptom-simptom yang biasa dialami oleh pasien uh, gastrik. Okey, keempat adalah pengambilan uh, alkohol ataupun peng uh, smoker heavy smoker. Okey, ini sama seperti yang ketiga tadi iaitu uh, dengan stres dan yang keempat adalah Smoker dan juga uh, alkohol. Apabila pengambilan alkohol dengan smoker, okay? Dia akan bila kita ambil dua benda ni, dia akan uh, badan kita secara automatik dia akan menghasilkan atau ataupun akan merembeskan uh, asid hidroklorik yang banyak. Okey apabila banyak dia akan menipiskan dinding perut kita dinding makosa itu dinding mukosa tu tadi. Apabila dinding mukosa tu semakin menipis semakin menipis jadi senang untuk asid keluar dan berlakulah macam salah, akan berlaku keradangan akan berlaku hakisan disebabkan oleh asid hidroklorik tu tadi. Okey yang kelima yang punca yang kelima adalah disebabkan oleh faktor pemakanan. alright, di mana faktor pemakanan uh, sama ada kita makan makanan yang pedas, makanan makanan yang berempah, dia bersifat proaktif. Apabila kita makan makanan yang pedas, makan makanan yang yang berempah apabila masuk dalam perut kita rembesan ataupun penghasilan asid hidroklorik akan menghasilkan uh, proaktif. Di mana proaktif dia akan menghasilkan banyak asid untuk dia untuk dia menghancurkan sebenarnya makanan-makanan yang uh, yang pedas dan uh, yang dan pedas ataupun yang yang ada anu tadi apa berkari. Jadi apabila berlaku berlaku uh, reaktif di sana dan berlakulah over uh, produce uh, what uh, over produce of acid hidroklorik dan berlakulah inflammation di sana iaitu berlakulah hakisan di dinding di dinding mukosa itu di dinding uh, perut kita. Alright bila kita sentuh bab makanan. Okey, makanan. Okey, contoh kita hari ini dan bukan hari ini. Uh, kita selalu kita buat. Kita makan pagi jam 7 dan kita akan lunch pada jam 12.30 tengah hari. Dan kita buat benda tu hari-hari. Okey, hari-hari. Berbulan-bulan dan bertahun-tahun kita akan buat. Sometimes, satu masa dan bukan satu masa. Kita mungkin dalam beberapa hari kita akan buat contoh disebabkan oleh kita sibuk dengan kerja, kerja ataupun sibuk dengan kerja-kerja seharian. kita makan uh, biasa dia kita akan makan jam 7 sarapan dan kita akan lunch pada tengah hari jam 12 tapi oleh kerana kita sibuk jadi kita makan jam 7 kita makan jam 2 jam 3 itu juga boleh mengakibatkan uh, gastrik sebab apabila kita perut kita ni sebenarnya dia sudah set time dah. Otomatik. Kita bukan kita set, badan kita sendiri yang set. Jadi bila kita sudah terbiasa makan pagi jam 7, kita akan makan tengah hari jam 12. Dan apabila kita tergap mas, uh, tergap makanan tu ataupun terdelay makanan tu jam 2 baru kita makan, jam 12 tu sepatutnya kita makan, perut kita akan produce uh, macam biasa. Dia akan terbiasa sudah kan. Dia akan produce acid. Okey, di sana Uh, apabila perut kita produce acid, tapi tiada bahan makanan yang dia mau cerna jadi acid tetap produce okey di sana akan berlaku dan macam masalah akan berlaku inflammation akan uh, dan akan berlaku uh, hakisan di sana sebab tiada apa-apa makanan yang boleh uh, acid hidroklorik tu cerna okey kita akan uh, pergi kita akan sentuh macam baga manakah rawatan untuk uh, gastrik Okey, sebenarnya rawatan yang uh, spesifik untuk pesakit gastrik ini tidak sama. Individu-individu uh, pasien ataupun pasien gastrik ini setiap rawatan ataupun uh, atau ubat yang dibagi dengan pasien ini uh, ada yang sesuai, ada yang tidak. Sebab dia bergantung uh, dengan setiap individu tu. Okey, uh, sebenarnya untuk mengelakkan ataupun cara rawatan uh, untuk uh, pasien Uh, gastrik ni sebenarnya elakkan daripada lima perkara yang saya sebutkan tadi iaitu okey elakkan sama sekali lima perkara tersebut. Okey, yang kedua adalah menjaga pemakanan. Ini bab kedua ni dia memerlukan disiplin yang tinggi di mana pola pemakanan. Contoh kita makan every day sarapan pagi breakfast pada jam tujuh jadi setiap hari kita kena makan on time ataupun drag pun dalam jam 7.10 tidak kisah lah. tetapi jangan kita makan uh, jam 8 jam 9 sebab bila kita sudah terbiasa makan pada jam 7 pagi perut kita akan menghasilkan secara on time secara automatic perut kita akan menghasilkan asid hidroklorik pada jam 7 7.30 begitu perut kita akan uh, produce of the asid hidroklorik. Okay? That's why lah kalau kita makan jam 9, jam 10, perut kita akan meng, tetap akan menghasilkan asid hidroklorik. Okay? Perut kita akan tetap menghasilkan asid hidroklorik walaupun tiada makanan. Okay? Jadi, cara dia kita kena makan on time pada jam 7, untuk meng, untuk meng, uh, untuk memastikan penghasilan asid hidroklorik tadi dapat digunakan dengan sepenuhnya iaitu dapat uh, asid yang dihasilkan perut kita abdomen kita produce uh, produce uh, asid hidroklorik tadi untuk mencerna makanan yang kita makan walaupun sedikit tak ada masalah yang penting janji kita makan dan uh, perlu diingatkan kita sebenarnya ada orang yang biasa makan makanan pedas. Ada orang biasa makan makanan yang berkari. Kalau kita pergi, kita kena gastrik. Kita pergi hospital, dia cakap, eh doktor, saya kena gastrik. Oh, mungkin kamu makan makanan pedas ni. Kamu makan makanan yang berkari ni. Eh, doktor, uh, husband saya pun, wife saya pun makan. Tapi dia tidak, tapi dia tidak, tapi dia tidak kena gastrik pun. Okey, macam ni. Sebenarnya, Apabila kita makan makanan uh, bukan makanan yang selalu kita makan. Contoh makan makanan pedas kita makan kira boleh kira sebulan sekali ataupun boleh kira dalam 2 3 bulan sekali makanan-makanan yang berempah, makanan-makanan yang berlemak boleh kira berapa kali kita makan. Tapi kita makan. Apabila kita makan makanan yang jarang kita makan, jadi apabila kita makan makanan yang jarang kita makan, perut kita akan menghasilkan lebih asid hidroklorik. Okey makanan-makanan yang jarang kita makan, perut kita akan menghasilkan uh, lebihan asid hidroklorik. Jadi apabila asid yang diproduksikan oleh perut kita, jadi apabila asid itu digunakan untuk mencerna, jadi lebihan asid itu tadi akan pergi abdomen kita, akan pergi abdomen kita dan dia akan berlaku inflammation di sana. Okey, yang ketiga adalah makan ubat. Itu adalah cara rawatan tapi makan ubat ni sebenarnya kita uh, hendaklah meminta pergi hospital pergi klinik kita minta nasihat doktor-doktor yang bertauliah di sini uh, saya saya bagi saja ubat nama ubat tetapi sebenarnya kita mesti minta nasihat dengan doktor contoh ubat yang selalu digunakan untuk uh, gastrik adalah uh, ubat antacid di mana antacid ni sebenarnya dia menutralkan Aset yang berada di dalam perut kita. Kalau kita pergi hospital, sebenarnya kandungan uh, uh, ubat-ubatum dia mengandungi antisid. Di mana antisid ni dia dapat menutralkan balik perut kita yang uh, contoh macam diproducekan beraset. Jadi, dia dapat menutralkan kembali perut uh, perut kita daripada aset. Dan dua nama ubat lain iaitu proton, proton-tum inhibitor dan juga apa orang panggil? Uh, dan yang ketiga adalah reseptor uh, apa uh, reseptor blocker iaitu tiga tiga nama ubat okey tiga nama bukan nama ubat nama kandungan kandungan yang berada di dalam ubat okey di sini ada lima lagi tips ataupun lima cara macam mana kita untuk kita mengelak daripada uh, daripada gastrik okey yang pertama adalah uh, kita jaga waktu makan kita ini berbalik kepada tadi. Satu kita jaga uh, jaga pemakanan kita, jaga waktu pemakanan kita. Tidak boleh kalau tidak makan. Kita mesti makan iaitu dua kita busy macam mana pun, busy macam mana sekalipun kita mesti makan. alright? Dan uh, kita makan sikit. Tidak kesa. Kita makan sikit asal makan. alright? Kita berbalik kepada yang tadi Iaitu ke, bila kita set masa kita makan jam 7 Kita kena makan Makan sikit tidak apa Janji kita makan Alright Itu adalah uh, jaga waktu pemakanan Ini memerlukan disiplin yang sangat tinggi Makan Yang kedua adalah makan sikit tetapi kerap Alright Jangan makan dalam satu masa dalam kuantiti yang banyak Okay makan sikit tetapi sikit. Eh makan sikit tetapi kerap tiada masalah. Contoh kita makan uh, time masa kita makan jam 7. Jadi kita makan sikit. Walaupun kita belum kita masih kenyang, kita makan sikit. Okey, makan sikit jam 8 kita makan sikit. Uh, itu okey tiada apa-apa masalah. Jangan uh, masa kita makan jam 7 pagi kita makan berhabis kita makan. Produce bila kita makan terlalu banyak, perut kita akan lebih menghasilkan ataupun over takut akan menghasilkan over asid hidroklorik. apabila berlaku lebihan penghasilan asid hidroklorik, akan berlakulah inflammation di sana. Okey, yang ketiga untuk patient yang selalu kena gastrik elak sama sekali makan makanan yang berminyak. Okey, elakkan sekali makanan yang berminyak atau makan makanan yang pedas, makan makanan yang asam. Di mana makanan-makanan uh, ini akan sebenarnya membuat perut kita akan uh, menghasilkan, produce uh, banyak asid hidroklorik. Acid Dan yang keempat adalah elakkan makan makanan yang berangin. Okey, makanan-makanan yang berangin ini sebenarnya Setiap individu tidak sama. Okey, setiap individu tidak sama. Diri kita saja tahu apakah makanan-makanan yang berangin. Contoh nangka. Nangka makanan makanan yang berangin. Mi kuning makanan-makanan yang berangin. Tetapi ada orang yang tidak sama. Contoh macam saya, saya tidak boleh makan makanan uh, saya tidak boleh minum Nescafe. Si bila saya minum Nescafe, si automatik akan datang gastrik. Tetapi bila patient B, dia minum dia dia, dia juga patient gastrik. Tapi bila dia minum minum skp, okey, tiada apa-apa masalah. Jadi faktor pemakanan yang, uh, yang berang ini tidak sama. Setiap individu adalah tidak sama. Okey. Kelima adalah elakkan pengambilan uh, kafein yang terlalu banyak. Okey. Kafein yang terlalu banyak. Mungkin pagi kita minum uh, kafein, petang minum kafein, malam minum kafein. Apabila kafein ni dia akan efek di bahagian perut kita dia uh, tindak balas reaction of the Asid hidroklorik. Apabila kehadiran kefen di dalam perut perut kita yang terlalu banyak, jadi penghasilan produce asid hidroklorik akan banyak juga. Yaitu kefen ini kopi lah, kopi, teh, coklat juga mengandungi kefen dalam kuantiti yang sedikit. Okey untuk rawatan a uh, patient uh, untuk rawatan gastrik ni saya mention sepintas lalu sebab setiap individu setiap individu rawatan dia adalah tidak sama. Jadi setiap uh, patient tu sebenarnya pergilah hospital ataupun klinik untuk uh, untuk minta nasihat uh, doktor uh, apakah yang terbaik untuk uh, untuk ubat uh, gastrik tu. Saya harap uh, video ni bermanfaat kepada semua pesakit-pesakit kepada semua penghidap-penghidap uh, gastrik uh, dan saya harap video ni dapatlah membantu sedikit dan sebanyak uh, untuk pesakit-pesakit uh, ataupun yang penghidap gastrik di luar sana. Sebenarnya kita dari diri kita untuk tahu apa yang masuk. Apakah setiap ubat ataupun setiap makanan dalam perut kita kita semestinya kita tahu untuk kita untuk kita memastikan keadaan badan kita yang uh, untuk memastikan badan kita sentiasa sehat. Oleh right? uh, akhir kata daripada saya terima kasih dan jangan lupa untuk uh, jika anda rasa video ini bermanfaat dan uh, bagus untuk anda sila like, subscribe dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh